Halo semua, hai. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama saya Dr. Rafiq dan Dr. Kamal. Bersama saya Dr. Kamal dan Dr. Rafiq. Ataupun Rafiq dekat sini dan Dr. Rafiq. Reaksi Dr. Medik Viral. Hari ni kita nak buat apa, Rafiq? Kat sini. Hari ni kita nak buat apa, Rafiq? So, hari ni kita dapat request daripada Miss Producer react kepada Romantic Dr. Kim. Sebenarnya orang lama minta cerita ni. Tapi bukan Dr. Kim season 2. Masih Dr. Kim season 1 lagi. Season 2 bila? InsyaAllah. Soon. Kalau tak percaya, tanya Dr. Kamal. Yang berkaitan dengan isu semasa negara kita pada hari ini. Apa dia tu? Ini berkaitan dengan Muscovy. Episod 13 hingga kepada episod 14. Muscovy ke Muscov? Macam mana anda sebut dia? Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus. So ini adalah virus yang famous satu masa dahulu. Allah, terpegang muka. Sorry, minta maaf banyak. Jangan pegang muka. Jangan pegang muka. I accept your apology. Dia benda ni kita buat sometimes di luar kawalan. Kita tak sedar tu yang berlaku. Dia satu habit yang sangat susah untuk dielakkan, terutama orang macam saya ni bila ada facial hair. So virus ni punya pernah famous dulu. Tahun bila lah, fikir Google je. Muscov origin. Dia first kali virus Muscov ni dijumpai di Saudi Arabia tahun 2012. Dan teori mengatakan pada masa tu virus ni boleh jadi dijangkiti start daripada unta. Sebab ada setengah-setengah orang ataupun yang ke tanah suci ni dia minum susu unta yang tak dipasteur. Tapi tu teori lah, teori. Tapi masa tu tak adalah pula jadi sampai lockdown. Tu antara zaman yang menjadikan Malaysia ni agak bagus dalam pengurusan wabak. Kita dah boleh agak macam mana pergerakan seterusnya dan sebagainya. So which comes apa yang kita dapat buat pada hari ni lah. Macam mana SOP-nya, macam mana sediakan protokol di hospital. Dia kerjasama antara negara yang lain dan juga dia mematangkan perkhidmatan public health, kesihatan awam di negara kita lah. Dan juga perkhidmatan-perkhidmatan kecemasan di hospital dan klinik-klinik. Dan sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk like video ni dan share kepada kawan-kawan yang lain. Okay, kita start dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jom 볼까요? 자. 일어. 일어. Sinopsis sikit. Cerita pasal Muscov ni dalam Dr. Kim ni, dia tak adalah macam yang babak berdarah ke ataupun benda-benda yang emergency yang adrenaline rush, rasa thrill, tidak. Tapi dia lebih kepada menunjukkan macam mana pengurusan wabak boleh berlaku dan kenapa dia memerlukan kebijaksanaan dan juga kerjasama antara semua kaki tangan kesihatan dan juga kerjasama antara pesakit tu sendiri. Okay. So kita tengok dulu. Alright, kita start daripada awal. Oh, lupa. Kena pakai . Bismillahirrahmanirrahim. Jom bukayo. Jom. Oh, luka budak ni. Jatuh playground. Did you fall on your head? Are you parents? Oh, tak ada ayah dia datang ni. Oh, lepas pukul 7. Oh, bagus lah budak ni. Boleh berdikari kakak dengan adiknya. Tapi yalah, budak takut kat hospital tu normal lah. Boy, pergi satu nak dua ke? Lollipop. Tiga kau dapat. Budak adalah satu makhluk yang sangat manipulatif. Jaga-jaga. Jangan terperangkap dengan budak ni. Hari ni dia minta gula-gula lollipop. Esok dia minta benda lain pula. Kau tengoklah. Ni skill yang penting lah untuk ada pada kita kaki tangan frontliner ni. Kadang-kadang bukan untuk budak je tau. Orang dewasa pun ada perangai yang kena pujuk-pujuk ni. Tak pelik. Saya dah jumpa banyak. Umur 17 tahun tak nak bercakap. Okay, alright. Sedikitlah info yang mungkin saya nak share kat sini. Korang tengok tadi kan doktor yang Doktor Handsome ni. Doktor Kang Dong Ju. Kenapa agak-agak? Kenapa? Kena buat CT brain. Kalau macam tadi, kita tengok daripada awal tadi, dia katakan budak tu jatuh daripada dekat playground. Luka ada banyak jenis.
Ada yang jenis laceration wound, abrasion wound, stab wound. So ada jenis yang perlu dijahit, ada jenis yang tak perlu dijahit. So dalam kes ni perlu dijahit. Tujuan jahit luka ni apa sebenarnya? Bukannya sekadar nak bagi cantik, tak. Supaya tak memberi ruang kepada kuman daripada luar untuk memasuki ke dalam badan melalui luka-luka yang ada tadi. Itulah biasanya permulaan dia akan bagi antiseptik, cuci dulu, lepas tu baru start jahit. Dan kenapa kena buat CT brain? Bila jatuh kita nampak luka tu, luka yang kita nampak ialah luka di luar, luka di dalam siapakan tahu. Dah lama Kim Sabu, romantik sangat. Ni romantik lah aku datang. CT brain ialah nak tengok luka kat dalam sebab pendarahan dekat dalam otak, yang mana kadang-kadang waktu tu tak nampak lagi simptom dia. Always remember korang kat luar sana, kalau terhantuk, ter-accident ke apa-apa yang kena mengena dengan kepala, kena monitor dalam masa 24 jam sehingga kepada 72 jam dalam masa 3 hari lah. Muntah, tak bermaya, sakit kepala sangat adalah tanda-tanda yang memungkinkan adanya pendarahan kat dalam otak. Perlukan buat scan untuk nak confirmkan betul-betul tak ada masalah. Sambung sikit, dah pening kepala, pasal pula yang orang lain jatuh dia pula yang sakit kepala. Kang, Dr. Kang, Ni skill yang penting lah untuk ada pada kita kaki tangan frontliner ni. Kadang-kadang bukan untuk budak je tau, orang dewasa pun ada perangai yang kena pujuk-pujuk ni. Tak pelik, saya dah jumpa banyak. Umur 17 tahun tak nak bercakap, umur 26 masih lagi bila kita tanya history, dia pandang-pandang mak dia, nak tunggu mak dia beritahu. Oh, kenapa Dr. Kang tak sihat? Should I pay a different doctor? Pegang muka lagi. Astaghfirullahalazim. I forgive you. Stop touching your face. Unconscious because of pill. Ah, tu sick. Emergency apa pula ni? Oh, dua sekali. Banyak pula isu kat sini nak cerita. Ini kan dekat kawasan emergency kan. Kalau tengok tadi Dr. Kang dia ambil torchlight, dia check mata. Kenapa check mata? Kita nak tengok dia punya mata tu ada respon tak terhadap cahaya. Ada tak reflect, tindak balas mata tu sendiri. Pupil's reaction. Kalau seseorang pengsan, apa yang petugas kesihatan perlu buat ialah kena buat scoring, iaitu GCS, Glasgow Coma Scale. Dia ada tiga komponen yang utama. E, iaitu eye, reaction macam mana. M, muscle, muscle tone dia punya kekuatan muscle tu. V, verbal, orang yang pengsan tu boleh cakap ke tak. Total sebanyak 15 per 15 untuk nak tengok dia punya tahap kesedaran dan juga nak tengok tahap brain injury tu sendiri. Lepas tu yang kedua, ada family yang demam ni tadi masuk. Mr. siapa tu yang tinggi lampai ni? Mr. Park. Mr. Park entertain datang bawa anak dia tu. Cerita pasal demam masuk kecemasan ni saya teringat. Rasa baru je dalam minggu lepas kot, kes yang viral celebrity, seorang artis lah yang datang ke kecemasan waktu malam. Tapi dia kata dia kena halau, tak terima kes demam macam tu. Satunya yang saya nampak isu komunikasi di antara petugas kesihatan dan juga pesakit menyebabkan ada berlakunya mungkin salah faham. Saya tak tahu apa isu dia. Itu yang pertama. Dan yang kedua, tak aware dan ketidakfahaman pesakit tu sendiri. Jabatan Kecemasan pada waktu ni tidak menerima kes-kes macam ni. Sebab malam biasanya kita akan bagi ruang sekiranya tiba-tiba datang pula kes emergency yang tak tahu datang dari mana. Sebab kita tak tahu. Sebab malam biasa staff agak limited. Kebanyakan department-department lain pun banyak tutup. So susah sikit nak handle. So kes-kes yang simple biasanya kita minta pergilah dekat klinik swasta ataupun makan ubat untuk balik berehat dulu. But anyway, korang kat luar jangan terpengaruh dengan drama. Jangan terikut-ikut dia punya suasana dan perasaan bila kecemasan macam ni untuk bawa betul-betul bila ada kecemasan dekat jawatan kecemasan. Dan sebabnya bila
korang sampai nanti jawatan kecemasan dalam keadaan cemas. Lepas tu korang tengok petugas kesihatan yang lain nampak macam buat dek je, buat relax aja, kita akan rasa frust. Sebabnya kita dah ada expectation dekat dalam minda kita yang bahawa bila kita cemas sampai ke jabatan kecemasan, petugas-petugas kesihatan pun akan cemas juga untuk cuba nak selamatkan yang terbaik macam mana. Which is sebenarnya tak. Kita akan cuba go satu per satu ikut prosedur dan SOP yang sepatutnya. Macam tu saja. Okay, let them do their work. Okay, alright, itu saja. Jangan buat tambah-tambah apa-apa, jangan ada drama apa-apa, sebab semua-semua tu tak membantu. Okay, alright, thank you. Sambung sikit, banyak dah aku sembang. Ini scene yang boleh kata common lah di jabatan kecemasan. Sekali datang-datang tu ramai-ramai 3-4 kes. Oh, batuk-batuk pula. Oh, ni dia cerita pasal yang chairman tadi tu, chairman Shin, operate jantung dia, tukar jantung dan juga tukar bateri. Kau tengok tadi Dr. Yun. Intan. Ya, Intan. Dr. Kim cakap dia ada pneumonia. Pneumonia tu ialah apa? Pneumonia ialah jangkitan kuman di dalam paru-paru. Paru-paru bunyi tak berapa cantik. Selalu kau tengok kan, doktor akan letak stetoskop tu dekat dada untuk apa, minta tarik nafas dalam-dalam, lepas, untuk memudahkan benda ni doktor-doktor nak check. Bila suruh tarik nafas pun semua tu, tarik nafas yang betul. Macam mana tarik nafas yang betul? Tarik nafas lah. Tarik nafas dalam, kemudian lepas. Macam biasa. Jangan ada bunyi, jangan. Sebab benda-benda bunyi semua tu akan mengganggu doktor nak dengar. Kita nak dengar paru-paru, bukan nak dengar suara korang. Kadang-kadang ada bunyi macam-macam. Ada yang buat macam tak, bukan. Tarik nafas macam biasa, lepas. Macam tu je. Ini ada yang tarik nafas, ada yang tarik nafas selalu laju, ada yang tarik nafas lepas tu tak berhenti-henti nak turun-turun pun ada juga. Ada yang tarik nafas slow. Memang nampak bunyi, tak nak ada bunyi langsung. Kita pun macam susah nak dengar. Tarik nafas macam biasa. Buat seperti biasa. Dia tak ada yang luar biasa ketika mana nak dengar paru-paru tu ni. So kalau macam dalam kes ni, dia dengar paru-paru tu ada bunyi lain macam. Dan temperature dia 38.7 degree Celsius. So okay, ada demam lah kat sini. Dia cakap, we are running tests on blood culture and sputum smear. Maksudnya apa kat sini? Yang pertama, sputum smear, iaitu kahak. Kahak tu diambil, sampel kahak diambil dan dismearkan untuk nak tengok kuman apa. Yang kedua, blood culture, bilik darah. Tadi daripada sputum, yang ini daripada darah. So akan ada dua sampel. Satu sampel kahak, yang satu lagi sampel darah. Sampel kahak untuk nak tengok kuman apa yang ada. Sampel darah pun nak tengok kuman apa yang ada. Apa bezanya? Bezanya ialah nak tengok keberadaan kuman tu sendiri di dalam kahak. Keberadaan kuman tu sendiri dah sampai masuk dalam darah. Benda tu je lah. According as community acquired pneumonia. So dalam kes ni, diagnosis kepada Chairman Shin tu tadi ialah community acquired pneumonia. Maksud jangkitan kuman paru-paru, pneumonia ni sendiri diperolehi daripada community. Sebab Chairman Shin ni kan baru masuk kan dalam hospital ni. So ada possible jangkitan kuman tu daripada luar. Kalau jangkitan kuman paru-paru yang dalam hospital, dia panggil hospital acquired pneumonia. Give him injection of triaxone. Triaxone tu ialah antibiotik. Antibiotik yang biasanya digunakan untuk nak merawat kes-kes jangkitan kuman paru-paru. Wanca pun. Penting
untuk kita sebagai pesakit ni, kalau kita pergi hospital ke, kalau kes-kes macam keracunan ataupun salah makan ubat, yalah, instead of kita cepat-cepat pergi sana, ia akan sangat-sangat membantu keadaan kalau macam kita bawa sekali ubat yang kita makan tu. Sebab kita, macam contoh macam kes terlebih dos untuk kanak-kanak, dia, kita tak boleh nak bagi tahu je ubat ni bentuk bulat, warna pink, ada garisan kat tengah, ada tulisan KK, ada huruf ni. Itu clue yang sangat umum, sebab banyak ubat dia rupa dia sama. So lebih baik bawa ubat tu ataupun bekas ubat tu sendiri, sarung dia, dia punya apa, blister pack tu ke, ataupun apa-apa clue yang ada pada ubat tu lah, dia punya kotak ke. So kita boleh tengok secara tepat lah. Kalau cakap dia terlebih makan ubat yang warna pink lah, warna putih, bentuk petak, kita tak, still tak dapat teka. Sebab walaupun kita panggil farmasi sekalipun sangat susah, melainkan sangat-sangat spesifik lah. Contohnya macam orang ingat-ingat lupa dia punya nama, dia ada pesakit, dia ada kecil manis, oh dia makan satu ubat ni warna bulat, ada min-min kat ujung, kita boleh agak lah mungkin metformin, contohnya kan. Kalau kita nak main-main pergi hospital kan, better elakkan lah. Kita, kalau keadaan tak sibuk, okey lah, mungkin lah kita boleh layan. Tapi kalau sibuk, kita dah mau makan, kita dah mengambil tempat hak orang lain yang memang betul-betul sakit. Kalau orang tu memang betul-betul sakit, kita pasal pergi hospital, tapi sebab nampak kita unconscious, sebab kita buat unconscious, of course orang akan utamakan orang yang unconscious, walaupun mungkin later kita find out dia lebih normal. So katalah orang yang kat luar tu dia mungkin ada apa, sakit perut yang kuat, appendicitis, perforated appendix, dia kena tunggu kat depan sebab nampak kita unconscious. Unconscious masuk dulu, tak boleh lah macam tu kan. Jangan main-main dengan Kan boleh buat pingsan balik. Pandai tu berlakon. Berhenti kejap. Kalau korang tengok tadi kan, Doktor siapa ni? Doktor Kang Dongju nak chat yang perempuan tadi tu, dia bawa Mr. Park datang. Tengok sekali. So Mr. Park sebagai chaperon, ingat tak lagi video sebelum ni waktu apa kita react The Flu, Dr. Kamal ada cerita pasal chaperon. Kita boleh minta chaperon, wajib kena ada chaperon. Chaperon ni peneman. So kalau macam doktor lelaki nak check pesakit perempuan, dia kena ada seorang lagi peneman yang di, bukan di kalangan ahli keluarga, maksudnya di kalangan staff lah, nurse ke ataupun macam PPK, pembantu kesihatan kan. So Mr. Park sebagai chaperon, Dr. Kang Dongju sebagai perawat lah yang untuk merawat tu. So untuk nak check pesakit memang kena ada chaperon. Dan kalau tengok, nak tengok pada pesakit yang demam ni tadi ni pun, Dr. Kang panggil Miss O. Miss O tadi sebagai dia punya chaperon tu pula, sebagai peneman. Nak pergi check pada patient tu sendirilah. So gojak lah, saya bagus lah dia buat detail dia punya situation. Dia tak ada macam simple datang jumpa patient, tengok sakit apa, tengok ni, oh awak ada masa 5 hari. Untuk hidup. Benda-benda detail macam ni yang bila kita tengok kita macam wah, impress lah. Malaysia boleh, insyaAllah boleh. The coughing started we was last night. Ayah dia pun batuk juga, mak dia pun batuk juga. Satu keluarga batuk-batuk. Sekarang ni kita dalam apa ni, fasa apa ni, quarantine kan, fasa MCO untuk COVID-19. Dan semua orang pun sekarang pakai mask, pergi supermarket pun saya tengok ramai pakai mask dah. Hand sanitizer ada di mana-mana. So ini adalah satu amalan yang sangat bagus sebenarnya. Saya sangat berharap lepas pada MCO ni dah habis, PKP ni dah habis, harapkan benda ni satu, jadi satu rutin dan norma yang baru. Sambung sikit.
batuk-batuk dah. Okay, so part ni dia menunjukkan first presentation tu, history taking is very important. Untuk orang awam lah, untuk faham kenapa doktor ni dia akan tanya soalan banyak. Nah, tanya soalan banyak tu sebab kita nak get the clue. Kita nak tahu apa punca dia sebenarnya. Okay, orang batuk. Batuk boleh jadi banyak-banyak penyakit. Macam-macam boleh jadi batuk kan. Ada masalah jantung pun boleh batuk. Gatal tekak biasa pun boleh batuk. Macam-macam penyakit boleh jadi batuk. So, kita nak differentiate batuk ni sebab apa? Sebab masalah paru-paru ke? Jangkitan kuman ke? Sebab tu kadang-kadang awal-awal ni, tanya soalan tu banyak sikit. Ada travel kat mana-mana ke? Ada kaitan jumpa dengan siapa-siapa ke? Dan kadang-kadang dia boleh melibatkan soalan-soalan yang sensitif lah. Contoh dalam kes lain, sakit perut. Bila kita, untuk orang perempuan, mungkin kita akan tanya, bila last datang period, kalau yang dah berkahwin, bila bersama suami isteri, hubungan intim, ada sakit ke tak sakit, ada berdarah ke tak berdarah, sebab nak bezakan antara masalah ginekologi ke, atau masalah pembedahan kat dalam perut ke, masalah usus ke. First contact ni, history taking dengan physical examination ni, dia akan memberikan 70-80% diagnosis lah. Bear with us. Soalan juga mungkin akan ditanya banyak-banyak kali bila korang jumpa dengan doktor-doktor yang banyak. Ni dekat kecemasan. Bila masuk ward, kat dalam, hal semua tanya lagi. Jumpa dengan IMO, tanya lagi soalan. Jumpa dengan specialist, tanya lagi soalan. Soalan-soalan yang sama je. Pertamanya nak double confirm, dan yang kedua untuk pastikan diagnosis lah. And then untuk medical student, untuk medical student, kalau untuk exam, jangan buat macam tadi lah. Bila dia kena ikut dia punya flow. Mula-mula history taking, tanya soalan. Lepas tu, buat physical exam. Physical exam pula, start daripada jauh, general observation dulu. Lepas tu baru pergi dekat, baru check tangan ke, auscult, baru start dengan auscultation. Macam tu. Jangan macam tadi, yalah, kita dalam practice kadang-kadang kita tak dah ikut flow macam tu straight kan. Kadang-kadang kita dah suspect, okay, orang datang lah ada dyspnea, ada sesak nafas sangat. Dyspnea maksud dia sesak nafas lah, breathless. So, sesak nafas sangat, kadang-kadang kita dah suspect dah, oh, dia ni mesti asma. Kita terus auscultate sebab nak dengar dia rongkai ke tak. Rongkai ni bunyi macam paru-paru sempit lah. Lepas tu baru kita complete examination yang lain. Itu in practice. Tapi untuk medical student, kalau dalam exam ke, jangan buat macam tu. Buat ikut flow satu-satu supaya tak miss apa-apa. Tak apa, kita masih belajar, kita buat macam tu. Kalau dah kerja, cerita dia lain. Bak kata my lecturer dulu, masa student ni korang buat betul-betul. Kalau korang dah jadi doktor nanti, korang nak palpate pakai kaki pun suka hati lah. Tapi tak ada lah, tak pernah orang palpate pakai kaki lah. Palpate ni sentuh-sentuh yang pegang kat perut dan semua kan. Okay? Kalau tengok tadi, doktor tadi pakai stetoskop untuk nak check paru-paru tu sendiri kan. Dia bawah baju tau. Bawah baju dia bukan kat atas baju. By right sebenarnya memang in contact dengan kulit. Dengan kulit dekat bahagian dada. Untuk nak tengok bunyi paru-paru tu macam mana. Bunyi jantung tu macam mana. By right tu lebih jelas, lebih clear. Dan tak mungkin akan miss lah kebiasaannya. Sebab kalau ke atas ni, kadang-kadang kita termiss, tak berapa dengar sangat. Ataupun bunyi tak sepatutnya ada bunyi-bunyi. Sebab kadang-kadang baju ni bila kita letak, kadang-kadang bunyi dia punya tu bergeser. Bunyi-bunyi benda yang macam tu akan menyebabkan kita tersalah diagnosis. So apa yang ditunjukkan tadi tu memang betul lah. Bagus lah diorang ni. Saudi Arabia. Saudi. Terus suspek. Buat apa tu? Masa ni mungkin baru start ke Moskov ke sana. Tapi even kalau sekarang pun, kalau memang pasien cakap dia batuk-batuk baru balik daripada Mekah, dalam masa 2 minggu kita still suspek lagi. Cuma kita akan tanya lah spesifik, ada pergi dekat unta ke tak, ada jumpa dengan orang sakit ke tak ke sana, macam tu. Dan kalau kita memang really suspect, kita akan follow dia punya protokol lah, isolate semua. Lebih kurang macam COVID-19, lebih kurang. Dia akan, cumanya kita dah tahu yang dia punya infectious rate tu tak adalah melampau sangat macam COVID ni kan. COVID ni cepat sangat. Saya nak tanya lah kat korang ya, selingan sikit lah. Time ni aku pula lah tanya korang pula ni. Kalau macam dramatik-dramatik macam ni kan, ni untuk Korean lah, Korean drama, Korean movie ke apa. Kadang saya tengok dia orang punya mata dia merah berair. Dia memang buat ke, dia orang ada letak spesifik apa-apa untuk buat benda tu ke, ataupun mata dia orang ni jenis macam ni? Tak tahu, korang lebih expert yang benda ni. Ikutlah behind the scene dia ada letak cecair something, mata tu jadi merah atau macam mana. Boleh, can someone explain? Tengok, saya nak tahu juga apa kalau lepas ni ada scene sedia apa-apa aku nak letak jugalah. Supaya merah macam tu, nampak dramatik sikit. Close the emergency room.
isolate the suspicious patients in the hybrid room. Hybrid room. Sebuah bilik mini lah yang complete equipment kat dalam tu, meminimalkan surgery, pembedahan tu sendiri. So tu nama hybrid operator. Ada ultrasound kat situ, ada x-ray portable yang boleh bawa ke sana kemari. By right sebenarnya operasi apa-apa besar-besar semua dekat operation operating theater lah kan. Okay, ilmu baru. Aku pun tak tahu pasal tu. Oh, lagi teruk sebenarnya dalam tu. Habislah barang-barang semua. Disinfect je lah. Close down the emergency room card according to manual. Saya tak pernah handle kes-kes kalau emergency macam ni. Mungkin Dr. Kamal boleh cerita. Memang ada guideline dan ada manual dia sendiri. Cumanya bila dah lama tak jadi kan, so kadang-kadang tak biasa, tak tahu nak buat apa, terpaksa buka balik manual. Prepare protective films to block the entrance of the hybrid room, jenis yang plastik tu tadi. Mengurangkan risiko lah. Pali-pali. Pali aku tahu. Faster. The pali we move. The less serious it gets. Yes, betul. Betul lah kod ni. Teringat dulu kita kat Malaysia kan, untuk COVID ni. Lagi cepat lagi kita bertindak, lagi kurang dia punya efek COVID-19 ni. Cuba bayangkan kalau kita tak buat PKP awal-awal, kita biarkan semua orang bergerak, berjalan sana sini. Kita pun tak pernah lagi tengok ada kes yang seserius macam ni. But at least experience apa yang kita dah ada sekarang ni, inilah yang akan kita gunakan pada masa akan datang. Tapi sebenarnya kita tak boleh nak mengharapkan kerajaan semata-mata. Yang paling penting kita buat atas kapasiti kita sendiri sebagai individu. Jaga kebersihan diri, makan makanan yang sihat. Kalau tak sihat, pakai mask, duduk kat rumah. Bahagian kerajaan tak apalah, kerajaan buatlah apa yang sepatutnya dia orang buat. Yang kita ni kena pentingkan pada part yang kita yang kena buat ni. The pali we move, the less serious is the less serious it gets. Protective gear, PPE. Oh, lagu dia. Lawa je punya. Dah ready siap-siap. Siap barrier terus dengan plastik tu semua. Itu hebat tu. Ideally memang kita nak macam tu lah. Ideally. Tahu je ada orang yang suspek macam ni, infectious disease, boleh merebak melalui udara. Kalau ideally kita nak isolate macam ni lah. Isolate patient tu sendiri, isolate the whole room. Tapi tak semua tempat mampu buat macam ni. Orang luar daripada jabatan tak boleh masuk, orang dekat dalam jabatan tak boleh keluar. Patient tu sendiri dia isolate dekat dia punya cubicle, tak boleh pergi tempat lain, tak boleh campur dengan patient lain. Everyone stay where they are. Lebih kurang macam tu. Orang muka Dr. Kim pun. See, apa yang Dr. Kim buat awal-awal sekali, make sure PPE cukup. Sebab yang pertama sekali nak kena pastikan keselamatan staff sendiri, staff kesihatan ni. Terus suruh contact public health, suruh minta PPE. Protection suit. Tapi tak adalah sampai nak kena semua orang discharge keluar, taklah macam tu. Cumanya, ini nampak exaggerate sikit lah. Sebabnya yang perlu isolate, isolate lah. Yang lain-lain tu boleh je. Yang penting, duduk di tempat masing-masing. Tak ada ke mana-mana. Tu je yang paling penting. Oisa, oisa. Arabuchi, Arabuchi ni grandfather eh? Kantoi. Sebut grandfather. Yelah, ni kan presiden kan. Tak adalah panggil latuk-latuk semua je tu. Air kelakar lah. Kalau tengok dekat phone tadi, dia tulis code green. Dalam hospital ada banyak code. Rasa Dr. Kamal pernah cerita pasal code-code warna ni. Code blue, code black, code red dan code green. Code green ni ialah adanya disaster yang berlaku.
Dan juga kod green ni bermaksud untuk evakuasi keluar daripada kawasan tu sendiri. So tu kod green. Saya akan masukkan dekat dalam video ni. Ada banyak lagi kod sebenarnya. Nanti saya akan bagikan link dan juga mungkin saya akan pastekan gambar tu jugalah. Kan, tengok dia punya apa dramatik ni, mesti matanya start merah berair atau memang dia orang pandai berlakon mata ni. Dia orang ni dah bercinta ke? Kang Se, Kang Sun Seng Nim, Kang Uisa. Chong Seon Public Health Center. Chong Seon. Ya, saya nak cari dah. Saya nak Google Chong Seon. Chong Seon. Chong Seon Country. Chong Seon Kun. Kat mana? Kita cek dulu di mana. Manakah dia? Chong Seon ni dekat sebelah. Oh, dekat sebelah bahagian timur sana. Chong Seon. Okay, alright. Jadi dah, kamu cek. Ha, ni masalah. Kontak orang ofis memang tak jawab lah. Dah petang. Dapat kontak YCDC. Jack Ma ke? Macam Jack Ma je. Tak sangka Jack Ma berlakon juga engkau. Call 911. Kang Nyong. Kang Nyong. Ayolah betul. Nama tempat Kang Nyong. Marah Dr. Kim. Dah gaduh. Itulah. Pegong betul lah. Jep seyo. Jep seyo. Okay, stop jap. Okay, awal-awal lagi, bila dia ada dah suspek dengan pesakit yang macam ni, kita cepat-cepat nak kena activate bahagian public health lah. Kenapa dengan public health dulu? Sebabnya masalah infectious disease ni, dia punya concern dia dekat public, boleh jadi contagious, menyebabkan jangkitan lah awal-awal lagi dalam di kalangan community lah. So dalam case ni, by right sebenarnya dah ada protokol kalau kita dah pernah establish benda tu. Cumanya kadang-kadang kita nak balance kan antara penggunaan resource, kesusah payahan tu, adakah lebih baik bawa patient ke tempat lain ataupun adakah lebih baik simpan patient kat sini, bawa pakar datang ke sini. Dia tak sure lagi masa ni ya. Dia tak confirm lagi benda ni meskof ke tidak. Boleh jadi ya, boleh jadi tak. So dia tak semudah macam oh ada transfer. Tidak. Tak, transfer pun ada protokol dia. Nak kena naik ambulance, ambulance tu nak kena pakai macam mana staff, lepas sampai nak kena decontaminate ambulance tu pula macam mana. Tu semua kena fikir. Discharge everyone. Secara praktikalnya tak perlulah sampai kosongkan the whole building, sebab yang bahagian yang betul-betul terlibat dekat bilik tu je kan. Yang saya ada je lah dia ni. Kim Sabun. Kim Sabun. Kim Sabun. Sabun tu apa? Cikgu eh? Bukan eh? Yes, betul. Kena juga bagi tahu. Memanglah tak nak bagi tahu awal-awal sebab takut nanti chaos kan. Anyway, anyhow still kena bagi tahu juga supaya satu, bila bagi tahu sebagai orang yang diberitahu, kena acknowledge lah. Kena acknowledge kan benda tu
memang berlaku, keadaan macam ni sedang berlaku, dan terimalah keadaan tu sedang berlaku ke atas dirinya, dan jangan gelabah, jangan gabrah, ikutlah apa yang sepatutnya, ikut pada mereka yang lebih arif untuk nak handle kes-kes macam ni. Alright. Ambil sampel, bawa keluar, we'll take it from there. Lepas tu kena tutup. Penyusun serum will be completely quarantined. At least 24-48 hours sebelum keputusan sampai. Nanti we have definite diagnosis. Ah, dia tengok, dia bukannya sure lagi, dia tak confirm lagi dia ada ke tak. Tapi buat ikut protokol dulu, then hantar sampel. Sampai sampel tu balik, kalau confirm tidak, baru dia boleh buka balik. Tak senang duduk dah, Dr. Yun. Gawai duduk dah leh. Intan. Kenapa tak jawab phone ya, Intan? Sebab the best prevention untuk apa-apa infectious disease ni ialah isolate lah. Asingkan daripada orang lain. Kalau satu group jadi, kena kuarantin. Macam tu lah. Benda ni dah lama dah sebut dalam hadis kan? Aduh. Pernah dengar Mers? Sang saya name. Do we have Mers? Sebab itulah pentingnya medical history, travel history, surgical history, allergic history, segala benda history perlu distorikan untuk memudahkan pencarian diagnosis untuk nak melakukan usaha perawatan. Bukan semua pasien mati. Please don't worry too much. Run some basic test. Okay. Sebenarnya syaitan rajin. Xiao Jung, Yun Xiao Jung. So ni pentingnya communication dengan patient. Kadang-kadang certain doktor terlalu sibuk sampai dia tak sempat nak communicate, nak bagi tahu apa condition patient, apa yang kita tengah suspect sekarang ni, dengan suspicion kita tu pula bahaya ke tidak, apa langkah seterusnya. Macam dia kata nak buat CBC, X-ray, ABGA. Dia kata sini ABGA. Kalau CBC ni complete blood count lah. Biasanya kat Malaysia kita panggil full FBC, full blood count. Full blood count ni dia cuma untuk tengok blood count, kira, memang betul-betul kira. Kira yang tiga komponen utama tu, sel darah merah, sel darah putih dengan platelet. Platelet ni certain orang nak faham dia panggil sel darah kuning lah. Sebab yang ni adalah screening awal. Dia nak tengok ada infection ke tidak, kesan daripada infection tu sendiri. Contohnya macam kalau infection, biasanya total white sel darah putih dia meningkat, ataupun dalam setengah-setengah kes dia menurun. Macam contohnya dengue, sel darah putih menurun, sel kuning atau platelet pun menurun. Ada setengah-setengah demam boleh menyebabkan anemia, darah merah turun kalau penyakit tu dah lama lah. Lepas tu nak buat ABG, arterial blood gas, yang kita ambil dekat arteri tu, dekat salur darah, dekat nadi tu, cocok kat situ, sedut, nak tengok total oksigen dalam tu berapa. Sekali dengan benda-benda lain lah, dengan dia punya lactate, pH. So ni semua antara langkah-langkah awal lah. Lepas tu dia kata nak buat X-ray. It's hard to differentiate MERS ke tidak. Dan juga kalau even MERS pun, bukannya semua kes yang MERS cough ni mati. So penting lah maklumat macam tu. Kadang-kadang orang ingatkan, oh aku kena COVID, mati. Aku ada batuk, maksudnya aku ada COVID, maksudnya aku akan mati. Tak boleh, kita tak boleh cakap itu. Batuk, bukan semua kes batuk tu COVID contohnya. Tapi kita tak tahu. So untuk masa sekarang ni, kalau ada batuk dengan travelling ataupun contact dengan siapa-siapa, demam, ada sore throat, kita isolate dulu sampai confirm tidak, baru kita boleh kata tidak. Kalau macam batuk tu sikit-sikit sihat je, tapi mungkin ada kita takut-takut kita kena, boleh kuarantin dulu kat rumah. So tak ada masalah. Contoh macam itulah. My point is communication dengan patient tu penting lah. Okey, sambung balik.
Sebenarnya siapa ni Ojun? Si Ojun? Ya Intan, si kenapa tak jawab phone ni? Ya Intan. Saya dia tak Intan dah sekarang. Penat lah. Ni burn out lah. Penat sangat tu. Oh lupa, sekejap. Pasal yang tadi, bila kita cakap pasal simptom tu tak boleh nak differentiate, sebab tu kadang-kadang klasifikasi dia senang je. Maksudnya klasifikasi ini untuk yang kalau terjadi wabak sekarang lah, dia akan tengok simptom tu adakah ili punya simptom, influenza like illness, ataupun dia macam sari. Ni semua dalam kategori yang sama lah. Kalau dia macam ada tiba-tiba ada ili ataupun sari ni, untuk dalam keadaan wabak sekarang ni, kita akan ada high index of suspicion lah. Kita akan start hantar dia ke pusat-pusat yang boleh kuarantin dan juga untuk investigate further sampai betul-betul boleh confirmkan negatif lah. Untuk prinsip public health ni penting juga untuk tengok bab ILI ni, influenza like illness ni. Sebab kadang-kadang bila dia buat statistik harian kan, contohnya buat hari-hari biasanya tengok influenza like illness ni, kadar biasa je mungkin 5 ke 10 orang, tapi tiba-tiba one day nampak asal hari ni sampai 50 kes ILI contohnya kan. So boleh start contact tracing daripada mana. Contohnya daripada hari ni 50 kes ni, 20 kes ILI ni daripada sekolah dan juga another 20 daripada masjid. So terus boleh pergi awal-awal, boleh pergi contact tracing. So tu penting dari segi management lah, public health punya management lah kat community. Now on call kerja straight pun semua, belum lokum lagi. Mercio. Mercio. 아, 저기 안에 있는 사람들이 지금 다 메르스라고요? 이 bahasa Korea ni kita tambah yo aja ke belakang ni. Sekarang macam sekarang COVID yo. Macam betul lah. COVID-19 yo. Tak betul jap. Sebab itulah tak nak bagi tahu awal-awal. Tengoklah dia jadi macam ni. Panik jadi macam ni. Tiba-tiba nak jerit, tiba-tiba nak marah. Nak selamat dan juga tak menyusahkan dan tak menyulitkan keadaan. Just follow the instruction. Itu je. Should I stay with most patient? Pula. Nah, kan? Don't arouse anxiety by raising your voice. So macam tadi apa yang berlaku ni, tadi awal-awal dia mungkin communicate dengan patient tu sendiri, tapi bila dia dah quarantine termasuk dengan orang yang sekeliling dia, sepatutnya kena communicate dengan dia orang dengan baik jugalah, supaya dia orang faham apa kedudukan ni, kenapa dia orang tak boleh balik, kenapa dia orang kena quarantine apa semua kan. Tapi kadang-kadang walaupun dah communicate dengan baik, misunderstanding can happen. Kita dah bagi tahu ada suspect patient MERS kat situ, so orang yang kena quarantine ni pula, kenapa aku kena duduk kat sini, kau nak bunuh aku ke, nak suruh aku mati kat sini dengan patient MERS tu kan, sebab tu nak pergi keluar. Sama lah juga macam kes PKP sekarang ni, bila kita lockdown kat tempat red zone ke ataupun quarantine satu rumah yang ada kes positif seorang ke, bukanlah bermaksud mesti orang yang lain tu akan dapat dan juga akan mati. Dia boleh menimbulkan kemarahan bila orang tak faham dan juga panik lah. So sebab tu kalau dalam hospital pun sangat penting security personnel, anggota keselamatan ni. Untuk orang macam ni lah, dia tak perlu semua orang tu jadi riot, jadi macam we want more, tunjuk perasaan ke, tidak. Cukup dengan seorang je buat perangai buat macam ni dah boleh membahayakan, dan juga mungkin boleh jadi physical contact, pukul staff sebab tak faham kan. Tu belum kira yang duk viral-viral lagi, ambil video kat dalam hospital tunjuk, saya ni tengah sakit ni, kenapa saya tak boleh jumpa doktor, contohnya kan.
Kadang-kadang dia nak communication dengan baik, dan juga walaupun kadang-kadang dah communication dengan baik, tapi ada orang, ada patient yang masih tak faham lah. So penting juga security personnel, dan juga penting untuk security personnel, apa nama, untuk pesakit ni untuk follow the rule dulu. Kadang-kadang orang tak sempat nak explain dulu, belum ada. Sometimes bukannya semua kita ada jawapan dia. Sometimes healthcare personnel pun, we don't have any answer, sebab kita pun tak tahu. Tapi protokolnya kita kena hold dulu. Kita tak boleh nak kata ni confirm ke tidak, mus ke tidak ke. Kita tak boleh nak kata. Macam patient ni kena quarantine, kita tak tahu dia COVID ke, negatif ke, kita tak pasti. Tapi follow protokol dulu, later maybe we will find the answer together. Macam tu. Kita bukannya nak saja-saja. Percayalah, tak ada healthcare personnel dalam dunia ni yang saja-saja nak tambah kerja dia. Kalau boleh nak kurangkan kerja lagi ada. Tapi kita terpaksa buat protokol tu dulu demi keselamatan pesakit, dan juga demi keselamatan orang di sekeliling pesakit terutamanya. Okay, continue. Tuan Jebun, help saya. Pendek dulu lah pulak. Tu namanya rebound, ya. Rebound tenderness maksudnya. Dia tekan dalam, dia akan kejap lama sikit, lepas tu dia lepas mengejut. So dia tiba-tiba tertarik tu, kalau sakit tu namanya rebound tenderness. Rebound tenderness satu tanda spesifik. Kalau dekat bahagian area sebelah kanan tu, memang spesifik untuk apa ni? Suspek lah, suspek kepada appendicitis. Ada roughing sign, rebound tenderness tadi. Apa? Apa dia? Apa? Roughing sign. Apa dia? Apa lagi? Apa dah? Tak ingat dah. Tadi nampaklah ada roughing sign. Roughing sign ni maksudnya tekan tempat lain tapi sakitnya kat tempat lain. Macam itulah senang-senang fahamnya, macam tu roughing sign. Rebound tenderness ialah bila tekan tak berapa sakit sangat, tapi bila lepas tu dia rebound balik. Rebound tu yang menyebabkan sakit. Dan fisan, aku dah lupa benda. Mari kita check jap. Tekan sakit. Google je lah. Rafiq boleh cerita roughing sign. Sorry ya Rafiq. Tramadol ni ubat tahan sakit. Ubat tahan sakit yang act dekat centrally, dia boleh menyebabkan rasa nak muntah macam tu. IV ialah intravenous, dia lalu salur darah. Ai kan cakap. Bakal lah dia punya suara ni. Tak nak masuk lah pula. Kang Dongju pengsan pulak dah. Habis ya? Drama cool. Iklan ke mana? Renoma. Lagu ni drama cool kita lah. Kita sama kita.